Kerja-kerja penyelenggaraan jalan masuk ke Taman Eko Rimba atau TER Mossy Forest yang rosak dijangka selesai pada akhir bulan ini. Pegawai Perhutanan Cameron Highlands Encik Arif Hadi Johari Afendi berkata, keadaan jalan yang rosak ini adalah antara isu yang sering dibangkitkan oleh pengunjung ke TER ini. Sehubungan itu, pihak Jabatan Kerja Raya daerah Cameron Highlands sedang melakukan kerja-kerja penyelenggaraan jalan tersebut dan dijaga siap pada akhir September 2020. Beliau berkata demikian ketika lawatan kerja Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Haji Wan Rosdi Wan Ismail ke TER Mossy Forest di Cameron Highlands. Turut hadir Yang Berhormat Setiausaha Kerajaan Pahang, Datuk Seri Dr. Saluddin Ishak, Yang Berhormat Penasihat Undang-Undang Negeri Pahang, Datuk Seri Samsul Bahri Ibrahim, Yang Berhormat Pegawai Kewangan Negeri Pahang, Datuk Indra Nazir Abu Bakar, Pengarah Perhutanan Negeri Pahang, Datuk Dr. Muhammad Hizamli Muhammad Yassin dan Barisan Esko Kerajaan Negeri Pahang. Beliau berkata, selain isu jalan masuk ini, pihaknya bercadang untuk menyediakan satu tempat letak kenderaan yang baharu bagi menangani isu kesesakan yang dihadapi ketika ini.